Mango Productions presents Raja. This song is for all the Rajas of Pindi. Raja Raja, oh Pindi the Raja. Raja Raja, oh mere Raja Raja. Raja Ji, oh mere Raja Ji. Raja Ji, oh mere Raja Ji. Raja Ji, dua wheel chukso. Raja Ji, 70 chala so. Raja Ji, main Raja Ji drift karso. Raja Ji, khula dhola suit paaso. Raja Ji, KFC te halim khaso. Raja Ji, ande ala burger khaso. Raja Ji, Centaurus jaso. Raja Ji, pundi karso. Raja Ji, pecha lagaso. Raja Ji, pink jeans paaso. Raja Ji, bichu wala sticker lagaso. Raja Ji, bahura ami jakut marso. 70 chalasa. Raja Ji, Raja Ji. Drifta marsa. Raja Ji, Raja Ji. Metro ch bhangra paasa. Raja Ji, Raja Ji. Willy karsa. Raja Ji. Raja Ji, apara jaso. Raja Ji, ओ फटा हो गया वे। ओ राजा जी, ओ ऑल्टो च बंदे लिया। किथे हो राजा जी? जल्दी कर। ओ बाय।